kami berada di Kuala Ketil lah. Ya. Kuala Ketil 3 Muharram 1445. Alhamdulillah, projek Joran ni dah lama kita tak bergerak. Terutamanya dalam tempoh PKP ni memang tak bergerak. Satu, yang kedua, kita pun tak ada dana lah. Jadi akan ini alhamdulillah kita bagi hadiah kepada dia 3 ekor kambing bor. Dia sihat, besar-besar. Tuan-tuan akan melihat sebentar lagi dalam gambar kita nanti, video ini. Alhamdulillah kita bagi hadiah kepada dia kerana dia pun istiqamah untuk berusaha menternak kambing secara kecil-kecilan. Nampak kecil-kecilan, mungkin satu hari jadi tokoh kambing ni, insyaAllah. Kita doakanlah, insyaAllah. Kita juga ada punya rakan kongsi kita di Kedah, iaitu Aidan Care Society. Mereka lah banyak membantu kita di Kedah dan mereka banyak menjalankan aktiviti kita di Kedah. Projek seterusnya kita nak membantu seorang OKU, insyaAllah. Jadi kita mohon yang sebaik semua sumbangan anda untuk projek diorang ini. Terima kasih banyak-banyak. Kita doakan murah rezeki kepada semua yang telah menyumbang kepada Itizam ini.